Polis telah memfailkan pertuduhan terhadap tiga pemilik akaun Facebook dan seorang pemilik Twitter kerana memuat naik komen menghina Islam dan Nabi Muhammad. Pertuduhan terhadap keempat-empat mereka menggunapakai tiga peruntukan undang-undang berkaitan. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun dalam satu kenyataan berkata, salah seorang tertuduh menggunakan akaun Facebook Ayah Ayah dituduh di Mahkamah Stesen Kuching Sarawak di bawah Seksyen 298A Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia AKMM 1998. Tertuduh mengaku salah terhadap 10 pertuduhan dan dijatuhi hukuman 10 tahun dan 10 bulan penjara yang akan berjalan berasingan. Manakala pemilik akaun Twitter @ElvinChong333 dituduh di Mahkamah Jalan Duta di bawah Seksyen 298A, Seksyen 505C Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 AKMM 1998. Tertuduh tidak mengaku bersalah bagi 8 pertuduhan. Tiada jaminan ditawarkan dan sebutan semula kes pada 5 April ini. Tertuduh ketiga merupakan pemilik akaun Facebook Danny Antonio Jr. yang turut dituduh di Mahkamah Stesen Jenayah Kompleks Mahkamah Jalan Duta di bawah Seksyen 298A Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 AKMM 1998. Tertuduh mengaku tidak bersalah bagi 2 pertuduhan dan tiada jaminan ditawarkan dan sebutan semula kes ditetapkan juga pada 5 April ini. Manakala tertuduh keempat merupakan pemilik akaun Facebook Yazid Kong yang juga dituduh di Kompleks Mahkamah yang sama di bawah Seksyen 233 AKMM 1998.